So hi guys, aku Izan. So this is gonna be my first YouTube video, and as you can see from the title, today kita orang akan build our BMX bike. Tengok kereta guna penuh. So sekarang ni kita orang nak pergi hardware sebab kita nak pergi potong fork basikal kita orang. Sebab dia terlalu panjang tau, ukuran dia terlebih. So kita kena potong dulu before kita pergi kedai. So yeah, first task of all. Mantap lah bos. Thank you bos. Bos, thank you bos. Boy, siap. Thank you bos. Okay. So baru settle potong the fork. And now we're going to BMX platform distro untuk pasang basikal kita orang. Yo, mari. Before that kita kena kutip lah member kita seorang, nama dia Syapet. Ai buat hal. Dia driver dia pula kat Bukit Juntong. So ya, jom ikut aku jap. Hey Siri, call Syapet. Which one? Hai jiwa, ada saya Cinda on the way. Kau kat mana? Kau cakap kau dah keluar belum? Ni kalau sampai security call. Sampai security? Okay. So sekarang dah pukul 2.17. Adalah member tu cakap kita sidai dia. Tak tahu lah mana dia. Aku pun Aku setiap kali ambil dia ni kan, tak pernah tak sidai mat. Dia paling-paling lah 20 minit lah sidai dia. Teruk mat, sumpah cakap. Dia bukan menepati dia bukan Melayu tau. Dia tahu lah. Tak nak cakap lah, nanti takut orang kau apa pula kan. Kau tengok dia Al sidai, kau tahu Al sidai memang sidai teruk, paling sidai. Betul, dia cakap pukul 11.20. 11.20 rumah Ian awal. Bukan Bukit Jelutong. Nak ukur fork 2 jam. Ukur lama tu. Okay guys, we have arrived at our destination. Hai, so sekarang ni kita dah sampai BMX platform distro. So, saya nak angkat barang pergi kedai lah. Stay tuned guys. Satu. Ya. Kalau blank. So aku tengah kau nak pilih which berry. Yes. Tapi as per rule, recommend mana-mana. Okay, sama ke dulu. So guys, mana satu guys. Kita tahu pilih mana. Orang je ke? So, aku baru drop bike aku dekat BMX platform distro dekat Shah Alam. So cakap dia pasang dulu lah, pasal aku tak balik bila siap. Okay, stay tuned guys. So we're going to district. No, dekat Mont Kiara. So yeah, jom. Sebab ada orang tu macam dia nak beli something, aku tak tahu lah nak beli apa. Tapi macam tu lah. Jom. So as we plan tadi nak pergi curb kan, tapi macam hujan lebat kan, aku pun tacut-tacut je kan. Gila kalau aku pergi sana mau jadi kereta aku jadi boat ke. Dia bukan CRV lah, CR boat jadi. Plan kan kita lepak dulu rumah Syapet yang member aku sidai tadi tu. Nasib baik dia ada lah, kalau tak tanpa dia apalah kita ni. Aduh. Aku pula yang kena. Ya, kita lepak dulu lah, tunggu. Oh shit. Beri. Gila. Aku tak jadi pasal tu. Gila punya orang weh. Aku mau tak ambil lagi.
Gila ya lebar. Dia macam hujan. Kau tahu kenapa hujan tak? Sebab bayang aku dah siap lah. Jangan layan kebodohan aku, aku yang bodoh. Kau tahu, aku handsome sangat sampai dia nak scan muka aku. Kenapa? Aku handsome ni aku. Tak. Okay bosku. So berteduh lah dulu sementara hujan yang turun bagaikan mutiara. Kita kat rumah Syapek, kita tunggu kita pergi rumah Syapek dulu. Dia pernah ada aktivis ni. Darah dia. Ya. So as you can see, bike aku dah siap. So thanks to BMX platform distro Shah Alam for assisting us pasangkan benda ni. So inilah bike aku. Welcome back. Sheesh. Kamu boleh naik. So, aku just pick up my bike dekat kedai. Baru selesai pasang. Lagi aku nak pergi ride kejap street dengan aku dengan Yen, the cameraman. So, ya, kejap lagi aku tunjuk bike aku lah. Sebab tadi gelap, tak nampak sangat. Review sikit kedai tu, review. Kedai tu BMX platform distro dekat section 13. Ya, situ member pun mantap tu. Sempoi je. Harga pun baik lah. Tadi. Hai. So, as you can see, bike aku dah siap after about 1 month of buying stuff. Tapi aku kedai tadi aku buat installation sebab aku nak buat sendiri tak power kan. So aku bagi yang betul-betul professional pasangkan aku. So this is my frame. Black Eye Kilroy 2015. Sama je dengan member aku punya, tapi dia pakai new frame, aku pakai second hand punya frame. So tak apalah, aku nak belajar dulu kan. Ini je lah lain. Let's go. Yeah. So baru test ride basikal aku. Penat weh, dah berapa tahun, 5 tahun tak ride kan. So dah selesai ni, bike pun dah sedap gila. So I'm satisfied. Thank you to BMX platform distro for helping. Lepas tu sekarang tengah hujan. So macam tadi nak ride lagi tapi tak boleh lah. Takkan nak ride hujan and licin bahaya. So macam decided to balik lah. So we ride maybe tomorrow. So stay tuned for the next video guys. Ciao.